Yup, itu dia lagu daripada CBYJ iaitu Question hanya di MyKampus CM. Alright, so hari ini topik kita berkenaan dengan Zapin. So apa yang best dekat dengan Zapin ni? Untuk pengetahuan korang juga lagi sekali, orang yang ingin share dengan korang, iaitu Zapin merupakan tarian Melayu yang berasaskan kesenian Arab Parsi yang telah disesuaikan dengan kesenian Melayu. So Zapin juga sebenarnya dia bermaksud dengan gerak kaki daripada perkataan Al-Zaf. Tarian Zapin ni bercorak persembahan ataupun pertunjukan lah untuk kepada semua yang sebab dia nama tarian. So dia nak tunjukkan kepada orang lah. So gerak tari dia berasaskan daripada langkah kaki penari dia. So banyak tarian Melayu, ciptaan Melayu mengambil rentak Zapin sebagai tarian. Untuk pengetahuan korang juga, sebenarnya dia ada 3 peringkat sebagai sebuah tarian. Tarian Zapin ni dia terbagi kepada 3 peringkat. Yang peringkat pertama iaitu permukaan tarian ataupun pembuka tari. Yang kedua iaitu peringkat kedua lah. So pecahan ataupun gerak serta lenggang tari. So peringkat yang ketiga ialah penutup tarian. So Zapin juga dia menumpu kan pada langkahan kaki dengan posisi kaki selalu tertutup dan tidak merendah. So kebanyakan posisi dia badan selalu bergerak seperti ombak mengalun. Kalau kau tengok tu cara dia orang goyang ni memang macam ombak lah. So posisi tangan tidak diperlihatkan secara jelas, misalnya motif memetik bunga, tangan kanan mahupun kiri berada di bawah bahu. Kebiasaannya seni kata yang dinyanyikan dalam lagu untuk tarian ini diselitkan dengan kalimah berunsurkan keagamaan seperti salam, assalamualaikum. So macam kata-kata nasihat dan pujian kepada kebesaran agama dan kesempurnaan budi pekerti. So you dapat maklumat ni daripada jaksa.kym.edu.my. Teknik-teknik ni yang maknanya peringkat-peringkat yang perlu korang tahu dari 3 peringkat. So memang sangat-sangat best lah. Lepas ni Iwan akan share korang itu pakaian dalam tarian Zapin pula. Boleh ke pakai je t-shirt, pakai seluar jeans untuk menari Zapin ni? Boleh ke kan kalau ikut dia? Alright, sekarang kita dah berada di penghujung rancangan. So topik kita hari ni berkenaan dengan Zapin. Bagi yang terlepas, korang boleh dengarkan kembali di podcast YouTube kami. Korang saja MyKampus Carak Radio. Alright, so macam tadi Iwan cakap, Iwan dah janji untuk macam korang itu pakaian di dalam tarian Zapin. Sungguh pun Zapin ni dia punya pengaruh macam Arab dan Parsi. Tapi dari segi pakaian, penari-penari akan memakai pakaian Melayu selengkapnya, iaitu bagi lelaki berkain sampin dan bersokok, dan wanita pula dia memakai kurung berserta dengan kain sarung. So alat muzik yang digunakan, boleh ke main gitar je kan? So alat muzik yang digunakan yang utama bagi mengiringi tarian Zapin, contohnya macam yang cakap tadi, Iwan pernah sebut daripada mula tadi, gambus, rebana, gendang dan maracas. So petikan gambus untuk membawa lagu, sementara rentak gendang atau rebana menentukan rentak dan pecahan tari. So antara lagu-lagu Zapin yang famous dalam golongan-golongan yang menari Zapin ni macam seperti Lancang Kuning, Zapin Asli, Gendang Rebana dan lain-lain. Contohnya macam 3 lagu ni memang sangat famous lah. So korang juga boleh cari dekat YouTube lah. Korang saja Lancang Kuning ke Zapin Asli ataupun Gendang Rebana. Alright, so itu dia semua info yang Iwan dah bagi berkenaan dengan Zapin pada hari ini. So kalau korang kat luar sana, lepas ni kalau mungkin berminat ke apa, korang boleh dengarkan kembali ataupun korang boleh start dah cari siapa yang boleh jadi guru korang untuk join benda-benda ni. Tarian ni memang sangat best. Sebenarnya dia adalah satu benda yang bagi Iwan sangat menyihatkan daripada kita duduk rumah apa, tapi kita secara tak langsung kita sebenarnya dah bersukan di dalam senyap sambil happy. So siapa tak nak kan? Sangat-sangat diperlukan sebab rakyat Malaysia memang terlalu ramai yang obes. So join lah benda-benda tarian macam ni sambil kita happy, sambil kita layan joget, kita juga dapat sihatkan badan. Rakyat, saya terima kasih kepada semua yang telah mendengarkan Iwan daripada pukul 8 sampai ke pukul 11.